Assalamualaikum dan selamat pagi YouTube. Okey, hari ni saya mau belanja video exhaust Apido, brand Apido bunyi dia. Exhaust Apido tapi dia lubang bukan kecil, lubang besar. Nampak lubang dia? Okey, saya belanja korang bunyi dia. Saya start. Okay, ini bunyi exhaust Apido, cutting standard tapi lubang besar. Okay, inilah bunyi exhaust Apido, cutting standard, lubang besar untuk modena stris. Dia berbeza dengan ada satu jenis, dia Apido tagging merah. Dia punya tag tu merah hitam. Dia punya lubang kecil. Bunyi dia bagi saya tak sedap lah bunyi dia. Berbanding dengan ini padu, lubang besar. Coba rakam dekat sana. Okay.